anda semua. So keadaan sekarang ni cuaca hujan selebat-lebat alam, hujan yang lebat. So musim dia hujan ni sedap kalau kita makan goreng-gorengan. Satu goreng-gorengan yang berasal daripada negara seberang dan mempunyai nama yang begitu unik, mungkin anda juga akan teruja bila dengar nama dia, iaitu nama dia kuih cibai ataupun nama dia cibai. Cibai itu adalah satu perkataan ton. Kita bukan nak cerita pasal rucah-rucah, it's not perkataan rucah, tetapi memang nama dia adalah cibai. Okey. Dekat sana tu, abang, sini bang, sini bang. Bang cibai, jual cibai. Hujan-hujan ni, musim-musim hujan ni sedap kalau kita makan cibai. Ni ada cibai inti ayam, ada cibai inti daging. Tapi hari ni kita buat cibai inti daging yang hot and pedas. So cuba bang, cuba ni. Ni adalah kuih cibai. Apa? Kuih pempek tak buat lagi. Next time kita buat kuih pempek. Okay. Tapi ni cibai bukan pempek. Okay. So yang akak-akak kat sana tu, akak cibai kak? Jual cibai kak? Cari duit, cari rezeki. Okay, pergilah. Okay, I pun cibai ni, I buat cibai ni. Sedap ni. Virgin lagi. Okay, so kepada anda semua, kalau nak tahu bagaimana saya menyediakan kuih cibai ayam pedas ni, so stay tuned in my channel. Jangan berganjak. Sebab kuih ni memang sedap, memang legendary. Saya nak berpantau dulu daripada Johor ke Tanah Jawa, singgah sebentar di Portugal. Semua menu yang sedap-sedap belaka hanya terdapat di channel Portu Jawa. So let's check it out this video. So look at this, this one is the main ingredient, bahan-bahan yang kita perlukan pada hari ini. So look at this, kenapa kita ada kulit popiah? Sebab kita nak masak dengan menggunakan spring roll pastry ni, okay? As you know, today we want to make a cibai ayam pedas, ataupun kuih cibai ayam pedas, my version Portu Jawa, or in English they call hot chicken cibai my version. Okay, so now let me check the ingredient, bahan-bahan dia. Okay, okay, also firstly kita perlukan kulit popiah ni secukupnya. Yang ini dia besar, sebenarnya kita gunakan yang kecil je sebab kita nak balutkan dia jadi mudah, tetapi dekat Mersing ni susah nak cari yang kecil. Apa yang ada, yang penting dia kulit popiah. Okay. So this one is a 1.5 cup tapioca starch ataupun tepung ubi, 1.5 cup. Okay. Hari ni dekat rumah saya cuma ada breast chicken, ya. Kita menggunakan breast chicken. Kalau nak lagi mudah, you cari ayam yang daging hancur tu. Tetapi tak ada, kita gunakan apa yang ada dekat rumah. Saya menggunakan breast chicken. Nanti kita akan cincangkan dia, bagi dia halus. And this one is onion and garlic, bawang putih. And this one is a spring onion ataupun daun bawang secukupnya. Untuk rasa pedas, so kita perlukan sedikit lada merah dan lada hijau. Ya, saya combinekan dua untuk rasa pedas-pedas manja je. Kalau you suka pedas-pedas, you letaklah cili merah ke cili hijau. Okay? So, red pepper and green pepper dalam 2-3 batang. So, sedikit lada sular ataupun lada putih, saya menggunakan agisio je. Sebab lagi mudah, sebab dia dah ada flavor dia sendiri. And dengan sedikit rasa daripada Maggi cukup rasa. Jadi, kita tak payah nak estimate garam, gula and everything, okay? Itu saja. So now let we cook. Mari kita siapkan kita punya kuih kita, okay? Sekarang ni kita ambil daging breast chicken, ya. Daging ayam bahagian dada. So kita nak cincang-cincangkan dia. Hancur-hancurkan dia, cincang-cincang dia macam ni. Saya tak boleh nak letak kat atas meja ni. Kalau letak atas meja ni, bergegor-gegor lah, ya. Kita punya kamera tu kan. Jadi kena cincang-cincangkan dia macam ni, Okay. Okay, so look at this sampai ni. Dia dah hancur, Dia dah lumat. Okay. So, very easy kan? Okay. Kita ketepikan, take aside. So, now we want to make our grounded ingredient, bahan-bahan yang harus kita kisahkan. And this one is onion and garlic, bawang putih. And this one is a red pepper and green pepper, kita masukkan. And now we blend it together, kita kisahkan halus, okay? Dan kita masukkan dengan sedikit lada sulai, okay? Secukuplah, secukup rasa anda, Okay. And now we blend it together, kita kisahkan dia halus, okay? So look at this, Kita tumiskan bumbu yang telah kita blend tadi tu, kita tumiskan tanpa menggunakan minyak, without the oil, tanpa menggunakan minyak. Okay, until it cook and super dry, sampai dia masak dan kering, Siapkan adunan tepung kita, kita tuangkan kita punya tepung kita, our tapioca starch. Now we add in plain water, air secukupnya. Dan kita kacau-kacaukan dia sampai dia larut dan
sebati, mixing over, okay. Tambahkan lagi sikit air. So air around dalam satu cup eh. Around eh. Tak sampai satu cup lah eh. Okay ya, so look at this, nampak ni dia dah kering eh. Nampak dia dah kering. Okay, it's super dry like this. Kita masukkan sedikit minyak eh, untuk kita menggorengkan dia. Okay, and we saute it. Okay, kita adukkan merata eh. Letakkan hari ni Maggi cukup rasa je eh. Okay, 1 tablespoon. Ha, kalau tak cukup 1 tablespoon, you masukkan 2 tablespoon eh. Kita masukkan ayam cincang kita ya, yeah. Dan kita kacaukan merata eh. We add in our minced chicken, okay. Ha. Okay, so lastly we given our spring onion eh, kita punya daun bawang. And we mixing well, okay. Dan terus kita masukkan air bancuhan tepung ubi kita eh. Okay. Kita kecilkan api. Low heat the fire. And we mixing well. Okay, kita adukkan. Ya. Yeah. Sampai dia sebati, sampai dia melikat eh. Macam gum tu eh. Okay. So, untuk mempercepatkan dia, bila dia dah agak menggumpal-menggumpal tadi tu, terus kita kukuskan. This one is after I steam it around 10 minit eh. Dalam 10 minit. Okay. Kek dia nampak ni, dia dah masak eh. Dia dah melekit-lekit macam tu. Maksudnya, it's a cook already. Dia dah macam cheese jadinya. So, yummy. Ni rasa dia memang sedap sangat ni eh. So, kita kena sejukkan dulu. Let it cool first sebelum kita gulungkan dia menjadi kuih, okay? Okay, also sekarang ni look at this. Ini kuih cibai kita yang telah kita gulung, yang telah kita wrapkan dengan kulit popiah. It's look like this eh. Macam ni eh. Okay. Now I show you how to make it like this, okay? Macam mana nak buat macam ni. So firstly kita ambil satu helai kulit popiah ni eh, sebab kulit popiah ni kita dapat yang besar punya. One pieces like this, tetapi size ni terlampau besar, kita perlukan yang kecil je. Jadi kita kena lipat dua eh. Just like this. Okay, kita lipatkan dua macam tu. Dan kita potongkan eh. Kita divide by two, kita potongkan eh. Okay. Like this. Alright, buat dua helai ni eh. Ambil kita punya isi kita, ya, kita punya inti kita sikit eh. Secukupnya eh. Ya, secukupnya like this. So kita letakkan dekat kita punya bucu eh, dekat ujung eh. Sorry kita menggunakan tangan je sebab kalau kita nak guna sarung tangan, sebab sarung tangan tu dia latex, jadi nanti akan melekit-lekit eh, akan melekat dekat tangan eh. Jadi kita gunakan tangan saja eh. Okey, tapkan dia, kita buat satu macam ni. And then satu macam ni. Okay. So kita pakai gam dia. Gam mesti gunakan gam yang sama eh. Sebab ni memang dah lekit. Jadi kita gamkan di ujung ni. Ya. Yeah. Gam like this. Kita lipatkan dia. Kita lipatkan dia. Okay. Ha, like this. Okay. Dan kita lipatkan dia. Alright. Like this. Dan kita lipatkan habis eh. Like this. So, jadi satu kita punya kuih cibai kita eh. Kita punya cibai kita dah jadi. So, kita buat semua eh. Do it all, okay? So, dan kita dah siap kita punya kuih cibai kita, ya. Kalau inti tadi dapat dalam 25 pieces eh. 20 atau 25 pieces kita punya kuih cibai kita eh. It's look like this. So, now ready to be fried. Kita akan gorengkan dia, okay? We pre this oil, kita panaskan minyak ni. We want to fry our cibai, kita punya kuih cibai kita, kita nak gorengkan, okay? Okay, so now we fry it, kita gorengkan. Semua sekali. Okay. Kita gorengkan sampai dia golden brown, sampai warna dia ke perang-perangan. Macam kita goreng, popiah tu eh. Okay. So look at this, it's golden brown already. Ini warna dia dah keperang-perangan. So we take it out, kita angkatkan eh.
So look at this, this one is our cibai kita dah digoreng, dah masak. So now ready to be served, kita akan hidangkan tu. Dan teruskan menggorengkan yang lain eh. Tada, so ini dia kuih cibai ayam pedas ataupun cibai ayam pedas, my version Portu Jawa, or in English they call hot chicken spring roll cibai, my version Portu Jawa. Biasalah kalau orang Johor makan mesti kena ada sambal kicap. Kalau makan goreng-gorengan mesti kena ada sambal kicap. Kalau you tak suka sambal kicap, you boleh makan macam tu je pun dah sedap, okay? So sekarang I close up kuih cibai kita. Dia rangup. Dan look at this, nampak tu. It look like this. So now kita masukkan dekat mulut kita, okay? Dia rangup, kenyal-kenyal. So now I zoom it for you, okay? Bless all Lord this food to my use and us to this service, and keep me ever mindful of the needs of others. In Jesus' name, Amen. For this and all I am about to receive, make me truly grateful, Lord. Through Christ, I pray. Amen. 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 Hi all, so look at this. This one adalah kuih yang very very special dengan nama yang begitu unik, popular bagi masyarakat-masyarakat di Jawa, di tanah Jawa dan juga masyarakat Indonesia, iaitu dinamakan sebagai kuih cibai. Kuih cibai ni ada macam-macam jenis, ada macam-macam inti, tetapi mostly yang basic dia adalah yang ini. Hari ini saya buat kuih cibai ni menggunakan ayam yang agak pedas. So kalau anda tak makan ayam, anda boleh gantikan dengan kambing, dengan onta, dengan lembu pun boleh juga, okay? Ataupun dengan telur pun, terserah kepada cita rasa anda. Kalau nak letak seafood pun boleh juga, okay? So tanpa membuang masa, marilah kita makan kita punya kuih cibai kita ni. Kalau seandainya audio tidak begitu jelas, maaf sebab sekarang ni di musim memang musim hujan-hujan yang selebat-lebat alam. Tapi dah syuting, kena jugalah kita rekodkan, okay? So kita pun makan semua, terus kita makan macam ni saja. Wow. Wow, it's so amazing apa ni. Dia punya inti dia yang melekit-lekit ya. Masih panas-panas. Memang sudah. Wow. Pandai yang kreatif, pencipta kuih legendary ni memang sudah. Sebab memang terasa macam kita tarik cheese, kita tarik keju. Kalau orang Johor, dia makan dengan diciptakan dengan sambal kicap yang agak cair-cair ni ya. Masuklah mulut kita ya. Cukup makan semua. Kelepak, kentuk, kelepak, kentuk. Enak, enak, enak. Dos, doso. Makan kuih tiba apa lagi? Sedap. Kepada akak-akak yang tengok ni, kalau tak percaya, cuba punya kuih cibai resepi ni. Memang sedap ya. Dijamin sedap. Make sure ikut betul-betul punya resepi. Kalau you malas nak godek-godek sebab kadang-kadang nak godek-godek di punya inti dia tu, ambil masa yang agak lama, akan rasa berat macam kita nak godek rondol tu kan. Tak payah, kita godek-godek sikit. Kalau dia agak dah berbuku macam tu, kita kukuskan terus, dia masak terus kan. Lagi senang kan, tak payah kita nak godek-godek-godek, betul tak? Wow, so amazing, sedap kak, sedap. Kepada abang-abang yang tak pernah cuba cibai, cuba air punya ni resepi, buat sendiri kat rumah. Buat cibai sendiri ya. Ya, kalau orang Johor dah biasa cerita dengan sambal kicap ni, dia sedap lah kan. Kalau tak mau ceritakan dengan sambal kicap pun, memang dah sedap, memang bombastik. Cuba, tak percaya. Okay, so
sampai berjumpa di lain masa, di lain menu, di lain resipi. Salam saya daripada saya, Alexis Wadi. Salam kepada semua. Bye. Ooh.